Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan tuan, daripada minyak gorengan apa tu, ayam tadi, kita gunakan juga untuk tumisan kita guna yang masak cicat kita lah tuan-tuan. InsyaAllah kita letak serai dari wangi tuan-tuan. Ni saya sajalah letak apa nama ni, 3 sangkai tu bagi dia aroma tu kan tuan-tuan. Dia kena kali manis dengan lawang tuan-tuan. Dia nak pedas, kita letaklah sikit apa nama ni tuan-tuan, kita letak lagi sikit. Kalau minyak tu kuning tuan-tuan, sebab aku tadi kita goreng ayam tu kita dah terap dengan kunyit lah tuan-tuan. Jadi dia sikit InsyaAllah tapi kita nak, nanti kita guna minyak goreng ayam tuan-tuan supaya rasa minyak daripada ayam yang kita goreng tu dapatlah kita tutup aroma dia tuan-tuan. Meresap dalam masakan kita tuan-tuan. InsyaAllah seterusnya apa tuan-tuan, kita boleh masuk kita punya kicap, kemudian ayam kita lah tuan-tuan. Kita boleh nanti last kita boleh masukkan lah sikit irisan bawang, nak letak daun sup yang dulu, nak letak tadi apa namanya, batang daun sagu sembulir ya, perasakan sikit dengan garam. Baik tuan-tuan, jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.